Okay, tekan break. Lepas. Tekan. Lepas. Kenapa bila kita break metu ni tak hidup? Nampak tak ni? Kecil je. Halus je. Rasanya tak putus pun. Dia punya dawanya dah nipis. Dia nampak macam putus tapi sebenarnya tak putus lagi ni. Jadi mungkin tak cukup api lah. Sebab tu lampu ni tak hidup bila kita break.